Hello, hi, Assalamualaikum guys. Welcome to my channel. Okay, so hari ni aku nak buat epic cheat day, which is aku nak go for 5,000 calories challenge. So sekarang ni nak pergi get breakfast. Tiba-tiba hujan. InsyaAllah jagi berhenti ya kot. Malaysia tak menentu. So aku jumpa korang dekat kejap lagi lah. Pergi breakfast dulu. Ciao. Okay guys, ni breakfast. Kita ada dua burger. Ni apa benda baru tak tahu. Beef bacon and chicken strips and Americano coffee. So ni breakfast agak-agak dalam berapa kalori dia? Nanti aku kira lah berapa kalori benda ni. So sekarang ni korang tengok aku makan je. Let's start the challenge. Okay guys, second round. Domino's versus Subway. Member makan Subway kat Domino's. Large pizza. Nampak ke large pizza ni? Gua makan dulu lah bro. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Betul tu 18. Nak Kenapa kau nak letak situ juga? Kau boleh letak sini tau. Ya, ya. Nampak kat tangan. Betul. Nak makan telinga pula. Jangan petik pasal kena. Cuba tengoklah gambar tu, nampak apa gambar? Nampak? Panas aku dah nak makan. Okay guys, dah habis tu tak larat lah ni. Oh, so sekarang nak pergi cari dessert lah. Ciao. Jumpa lagi lah. Nak beli untuk calories challenge hari ni, which is cinnamon roll. Nak kena buka Hui, padu cinnamon rolls. So kalau korang nak cinnamon rolls ni, korang boleh Roger mana tadi? Ni. Kau tengok ni.
Kau boleh contact dorang, kau boleh roger dorang kat Instagram, semua ada benda ni. So nanti korang just order. So nanti aku bagi review rasa dia macam mana. So now this is one of the calories intake untuk hari ni, untuk cukup 5,000. See you guys later. Payung sikit. Cik. Kita makan cranberry dulu guys. Macam padu. Saya punya yang satu ni. Baik tu. Second one guys, second one. Ni almond. Yang ketiga, cookies and cream. Cookies and cream good. Cookies and Oreo. Bangang cookies and cream. Apa? Okay, last guys. Kita makan yang klasik pula last. Kenapalah aku buat challenge ni tu? Tapi sedap. Aku je yang dah tak larat. Apa? Banyak juga. Okay guys, after dah makan 3 cinnamon roll, bagi aku memang sedap. Klasik ni sedap. Tapi paling sedap yang first tadi, cranberries. Dah aku dah tak larat nak makan sekarang ni. So aku rasa ni aku simpan dulu. Aku simpan untuk dessert, untuk aku punya dinner lagi. So jumpa lagi guys. Bye. Kalau macam dah kau punya income lagi banyak daripada kau menang tournament. Simple. Ni simple sangat. Kalau nak tengok aku buat 10,000 like, bagi 100 lah. Cik, 1,000 like lah. Kalau lebih aku buat lebih lah kot. Okay guys, aku video dah nak habis dah. Aku almost end the video. Like I said, I'm going to finish the cinnamon roll just now as the last calories challenge. So while aku nak habiskan ni, thumbs up. Oh by the way, banyak main aku ni kan. Kalau korang nak tengok aku buat 10,000 calories pula, hit the thumbs up button. Make sure like tu sampai 100. Cik, 100 je sikit kan. 100 je, aku minta 100 like. Lebih alhamdulillah. Kalau ada 100 like kat thumbs up tu, aku buat 10,000 calories challenge. So aku makan dulu. Thanks for watching. Thanks for watching. Makan dulu dah. Aku makan dah. Okay, so aku dah habis makan. Tu the last thing. End of challenge. Nanti korang akan nampak dekat tepi ni kot. Mana-mana nanti aku tak tahu aku letak mana. Total calories yang aku makan hari ni, tak tipu punya aku akan tunjuk. Ada satu cara untuk kau calculate calories yang kau makan satu hari. So aku dah complete the challenge 500 calories.
So thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe guys. Assalamualaikum.